berdasarkan pengalaman. Ya. Tip ini tuan-tuan kita kongsikan, sekiranya baik alhamdulillah, sekiranya tak baik ya tak, tuan-tuan tidak boleh menerima dan sebagainya, tidak mengapa. Kita terus berkawan. Seseorang yang berpelajaran tinggi tiba-tiba datang berjumpa saya di pusat rawatan saya, Al-Baduri. Beliau memberitahu sudah kehilangan wang 20,000 cash. Beliau memberitahu, beliau tak tahu apa yang berlaku setelah hampir seminggu berlalu, baru beliau sedari. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati dan kasihi sekalian, terima kasih kerana sudi untuk bersama lagi di episod-episod yang seterusnya, khususnya pada episod pada kali ini. Sesuatu yang pelik berlaku pada orang yang cendekiawan, kepada seorang yang dianggap ustaz, kepada seorang yang anggap berilmu, kehilangan wang sebegitu banyak. Mengapa situasi ini berlaku? Inilah yang kita akan huraikan, kita bincangkan, kita persoalkan, kita discuss bersama-sama. Beliau menyatakan terkena pukau. Jadi saya beritahu, perlu mengikuti tips yang akan kita jelaskan untuk menghindarkan diri daripada terkena pukau ini, tuan-tuan. Baiklah tuan-tuan, pada zaman moden ini, kita jangan terperanjat bahawa pukau ini wujud dan banyak sekali disiarkan di media sosial. Kalau kita baca akhbar, banyak sekali berlaku. Persoalannya, adakah anda percaya, kurang percaya, sedikit percaya, langsung tidak percaya perkara ini? Terpulang kepada diri anda, saya hanya menyampaikan sedikit ilmu untuk dikongsikan bersama. Jadi tuan-tuan, sebelum kita pergi lebih jauh, izinkan saya memberitahu makna pukau itu. Tuan-tuan, pukau adalah hilang akal buat seketika, bingung atau terdiam atau tidak dapat melakukan sesuatu dengan fikiran yang waras. Pukau juga dikaitkan dengan minda di bawah sedar, tuan-tuan. Ini bermaksud kita melakukan sesuatu tanpa kita sedari dan ia tidak dikawal oleh fikiran yang waras. Pukau, bagaimana ia diperolehi? Itu persoalannya. Yang pertama, melalui guru yang nyata. Makna kita mempelajari sesuatu ilmu pukau itu dengan cikgu yang nampak, dengan guru yang nyata. Maka kita bersetuju untuk mengambil ilmu pukau itu. Itu yang pertama, tuan-tuan. Yang kedua, melalui proses pertapaan. Tuan-tuan, hari ini, detik ini, 2020, masih berlaku lagi proses pertapaan ini. Kerana kita bukan di bidang itu, tetapi perkara ini wujud untuk mendapatkan sesuatu ilmu melalui pertapaan di mana berhubung dengan alam ghaib. Maka bila kita berhubung dengan alam ghaib, kita akan diberikan sesuatu
perkara yang kononnya dapat membantu kita untuk tujuan-tujuan tertentu dan termasuklah pukau ini. Itu yang kedua, tuan-tuan. Yang ketiga, melalui proses pemujaan. Pemujaan di sesuatu tempat, ya. Kubur keramat, pokok, sungai, laut, keris, parang panjang dan sebagainya dipuja. Maka situasi ini seseorang itu belajar dengan ilmu spiritual, ilmu ghaib, ilmu di alam yang lagi satu. Maknanya dekat sini kita juga bersetuju untuk mengambil ilmu itu untuk kita jadikan sesuatu kelebihan pada diri kita dan tujuan-tujuan yang tertentu. Persoalannya, apakah tujuan-tujuan itu? Tujuan itu tak lain tak bukan menyalahi hukum agama, di mana kita cuba untuk memikat seseorang wanita. Kita paling banyak untuk mengambil wang daripada seseorang, merompak, membunuh, merogol dan lain-lain perkara-perkara yang sangat jahat. Apabila kita telah bersetuju untuk mengambil ilmu pukau itu, ada agreementnya, ada perjanjiannya. Maka kita akan melakukan beberapa kaedah untuk melancarkan pukau itu. Ada beberapa kaedah yang biasa dibuat oleh orang-orang yang mengamalkan ilmu pukau ini, tuan-tuan. Yang pertama, tuan-tuan, berhati-hati dengan hembusan asap rokok. Itu yang pertama. Yang kedua, renungan mata ataupun senyuman. Yang ketiga, bersalaman. Yang keempat, tuan-tuan, biasa berlaku di mesin ATM situasi ini. Ya, menepuk bahu dari belakang. Tiba-tiba sahaja seseorang itu. Yang kelima, tuan-tuan, membuang najis atau pakaian buruk tiba-tiba ada di hadapan halaman rumah kita. Yang keenam, membuang telur busuk atau sebelah selipar tiba-tiba ada di depan rumah kita. Maka tuan-tuan, ramai anak muda hari ini, bukan sekadar anak muda dan orang tua juga, beranggapan bahawa ia kolot. Ia zaman dahulu punya cerita. Ia kitab lama, tak ada pada zaman moden ini kononnya. Tuan-tuan, berhati-hati sebelum kena. Kalau sudah kena, situasinya amat menyukarkan untuk disembuhkan, tuan-tuan. Baiklah, kita ke tajuk kecil seterusnya, antara tanda anda itu terkena pukau. Yang pertama, tandanya, tuan-tuan, sesuatu yang orang lain lihat hodoh, tetapi orang yang terkena pukau ini dia kata cantik. Itu yang pertama. Yang kedua, tuan-tuan, jantung selalu berdebar-debar, duk-dap, tidak selesa. Kemudian yang ketiga, tuan-tuan, sakit di tulang belakang dan sering sakit kepala, panas badan, rasa yang tidak selesa. Walhal sudah makan ubat dan sebagainya, tetapi situasi itu masih berlaku. Maka berhati-hati, tuan-tuan. Ada sesuatu yang tidak kena di situ. Berhati-hati dengan situasi ilmu pukau ini, tuan-tuan. Mereka yang terkena pukau ini, tuan-tuan, ya, mereka tidak akan sedar dengan perubahan yang berlaku pada diri mereka sendiri. Setelah ditegur oleh orang yang paling hampir dengan kita, maka barulah kita terperasan ataupun tidak terperasan. Banyak kes pukau ini, tuan-tuan, ia berlaku di mesin ATM dan kedai-kedai yang mempunyai cash, duit cash. Ya, contohnya ketika kita hendak mengeluarkan duit, tuan-tuan, tiba-tiba ada orang menepuk bahu kita. Dia tepuk bahu kita. Maka, tuan-tuan, di saat itulah kebarangkalian kejadian pukau ini sangat tinggi. Dia akan menyuruh orang yang terkena pukau itu mengeluarkan segala wang yang ada di mesin ATM itu dan diserahkan kepada dia tanpa
disedari, tuan-tuan. Kadang-kadang ada orang setelah kita pegang wang itu, dia akan tiup asap rokok. Maka bila kita terkena asap rokok itu, tuan-tuan, maka kita akan terkena pukau. Dan segala apa yang ada pada kita, kita serahkan kepada orang yang memukau tadi, tuan-tuan, ya. Jadi saat kita dipukau itu, tuan-tuan, kesannya bukan seminggu dua. Kita akan merasakan sakit, tidak selesa, badan itu berpanjangan. Maka, tuan-tuan, sekiranya situasi ini berlaku, saya mengesyorkan agar tuan-tuan, ya, berjumpa dengan ustaz, berjumpa dengan pengamal perubatan Islam yang mahir untuk menyelesaikan masalah pukau ini dan menyembuhkan tuan-tuan, insya-Allah dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Di negara kita, tuan-tuan, ilmu pukau ini bukan sesuatu yang luar biasa. Sangat banyak diceritakan, dan dalam perjalanan saya merawat ramai yang bermasalah seperti ini. Maka kita kena tahu selok-belok pukau itu datang daripada mana. Tuan-tuan yang saya hormati dan kasih, sedikit tip yang saya ingin kongsikan kepada tuan-tuan, bukan bermakna kita ini pandai dan sebagainya, tidak. Kita berdasarkan pengalaman, ya. Tip ini, tuan-tuan, kita kongsikan, sekiranya baik, alhamdulillah, sekiranya tak baik, ya tak, tuan-tuan tidak boleh menerima dan sebagainya, tidak mengapa. Kita terus berkawan, ya tak. Baiklah, tuan-tuan. Untuk menghindarkan diri kita daripada terkena ilmu pukau ini, ya, yang pertama, tuan-tuan, sentiasa berwudu. Sebelum kita keluar rumah, sentiasa berwudu. Dan sebelum kita keluar daripada rumah juga, ya, kita berdoa ketika keluar rumah. Mulakan dengan ayat suci, ayat kursi, surah Al-Mu'awwizat, iaitu surah Al-Ikhlas, surah An-Nas, surah Al-Falaq. Seterusnya, tuan-tuan, kita juga membaca surah-surah pendinding diri. Dan hendaklah diamalkan selalu, tuan-tuan. Di antaranya yang pertama, surah Hud, ayat 57. Ya. Yang kedua, surah Yasin, ayat 9. Yang ketiga, surah As-Saffat, ayat 6. Dan yang keempat, surah Yunus, ayat 81. Kita amalkan. InsyaAllah kita akan terhindar daripada ilmu pukau yang jahat ini, tuan-tuan. Tuan-tuan yang saya hormati dan kasihi sekalian, sedikit perkongsian ilmu di sini untuk diri tuan-tuan, untuk diri saya juga, ya. Kita berkongsi ilmu, sekiranya situasi ini mendatangkan sedikit faedah kepada tuan-tuan, maka sebar-sebarkanlah ia. Supaya benda yang baik ini bila kita sebarkan, sedikit sebanyak kita mendapat pahala. Kita mendapat manfaat untuk menolong sesama kita daripada terkena ilmu pukau. Ya. Kita cuba untuk menghindari. Kalau nak merawat setelah terkena amat sukar, tuan-tuan. Maka kita sebar-sebar, kita cerita-ceritakan perkara yang baik ini kepada jiran-jiran, anak-anak kita, ya, komuniti kita, seterusnya masyarakat khususnya. Baiklah, tuan-tuan, saya rasakan cukup sampai di sini saja dulu. Episod kali ini kita akan pergi ke episod-episod yang seterusnya. Sekiranya, ya, tuan-tuan merasakan perkara ini berfaedah kepada tuan-tuan, syukur, alhamdulillah, saya ucapkan terima kasih banyak-banyak. Ya, sekiranya tidak baik, semuanya kelemahan diri saya, dan yang baik itu semuanya dari Allah Subhanahu wa taala. Kalau ada bahasa saya yang kurang menyenangkan, saya mohon ampun dan maaf. Terima kasih banyak-banyak. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.